Hai DC di sini Okey, sekarang ni saya berada di uh, Salah satu uh, shopping mall uh, Yang <coughs> dikenali ramai oleh uh, Rakyat Malaysia di satu Bangkok ini. Pada dalam pukul 7 nanti Saya ada nak jamu Saya punya penyelia PhD saya uh, Makan malam lah uh, Jadi sambil menunggu beliau Datang daripada universiti ni uh, Nak kata jauh tak jauh Harus menukar tiga um, kali kereta api lah <laughs> Tapi menyenangkan Um, saya berada di kawasan luar. Di luar ini dia ada food apa nama food street. Uh, adalah makanan halal di depan saya ini. Jadi sambil saya menunggu itu, saya nak bersembang mengenai isu uh, negeri Perlis, iaitu isu negeri saya, negeri kelahiran saya. Uh, di mana saya ada membaca satu um, apa nama Facebook uh, yang dihantar kepada saya oleh uh, ketua pemuda amanah negeri Perlis. Dia dia ada mengutarakan yang Perlis ini tidak mem, menawarkan peluang pekerjaan eh, kepada graduan-graduan yang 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 orang kata apa melamatkan pengajian mereka di Perlis terutamanya anak-anak negeri Perlis. Okey. Jadi uh, yalah kalau kita melihat uh, kepimpinan uh, negeri sekarang ni mereka uh, beria-ria nak menjadikan negeri Perlis ini uh, negeri yang pintar, uh, negeri yang pintar. Tapi bagi saya kita tak memerlukan negeri yang pintar. Kita memerlukan uh, pemimpin yang pintar. Ah uh, bagaimana kita nak pemimpin yang pintar itu? Ah uh, dia mestilah orang yang berilmu. Uh, orang yang mempunyai pengalaman luas di dalam bidang uh, pengurusan. Di dalam bidang uh, you know kalau dia bekerja di dalam bidang uh, sektor swasta, sektor pengilangan kau ya, orang yang mempunyai pengalaman yang begitu luas. Ha, itulah orang yang sepatutnya diangkat menjadi pemimpin uh, di negeri Perlis ini. Jadi kalau kita melihat uh, kepimpinan yang ada uh, ya MB Perlis ah uh, iaitu Cikgu Mat Shukri, saya melihat uh, level dia itu tidak lagi relevan uh, untuk mentakbir negeri. Uh, tidak lagi relevan. Bagi saya Ha, negeri Perlis ini, kita memerlukan peluang ha? uh, Kita perlu menawarkan peluang pekerjaan ha, kepada anak-anak muda kita ha, Itu yang sepatutnya kita buat Bagaimana kita nak menawarkan peluang? Kita harus mencari pelabur-pelabur ha, Untuk datang ha, melabur di Negeri Perlis Ada orang cakap Perlis kecil Ya, Perlis kecil Tetapi kita harus mencari peluang ha, Untuk menarik pelabur bukan untuk melabur dalam industri yang biasa-biasa. Ya harus menarik industri yang menggunakan you know uh, teknologi menggunakan kepintaran AI. Wow, ha, tapi nak buat macam mana? Ha, pemimpin yang ada sekarang ini, dia punya level itu tuan-tuan, eh? level itu. Kalau dia level daripada cikgu Pencin, bukan saya nak a uh, nak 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 nak, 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 nak apa merendahkan cikgu pencen, tapi sekarang ini kita memerlukan seorang pemimpin yang boleh Uh, mencari peluang-peluang uh, pelaburan uh, untuk negeri. Uh, uh, itu itu yang kita yang, yang kita yang yang saya maksudkan. Ya baru-baru ini dia ada pergi ke uh, ke ke China konon nak mencari pelaburan China tapi bagi saya ya, bukan mereka nak mencari pelaburan, mereka hanya pergi untuk berjalan-jalan. Ah uh, uh, isu nya yang mereka pergi itu kerana mereka nak menandatangani MOU dengan satu syarikat Uh, you know macam uh, syarikat uh, forwarding uh, untuk mewujudkan perlis inland port uh, dan saya melihat peluang pekerjaan di Perlis Inland Port itu berapa banyak yang boleh kita tawarkan ya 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 ibarat orang kata apa, ibarat uh, tempat uh, meletak kontena saja yang saya nampak peluang -pelabur, peluang peluang pekerjaan yang banyak adalah dengan kita menarik pelabur-pelabur untuk membuka kelang di negeri Perlis. Kalau kita melihat apa kilang yang buka di negeri Perlis? Ha? Kilang yang besar. Tak ada tuan-tuan, hanya ada dua je. Kilang Suraba yang dijejawi Milik Jepun dan lagi satu kilang uh, kilang simen. Yang lain itu semua kilang kecil-kecil. Jadi kalau setakat menjadi menteri besar uh, just nak mendapat jawatan Mentakbir negeri dengan uh, tidak perlu memikirkan uh, you know peluang-peluang uh, Uh, pelaburan uh, hanya memikirkan duit daripada kerajaan Yang untungnya siapa? Yang untung Menteri Besar lah eh, Menjadi Menteri Besar uh, Gaji RM30,000, RM40,000 sebulan Tapi apa hasilnya? Apa hasilnya? Dan kalau kita melihat Esko-esko uh, mereka Saya tidak melihat uh, gaya kepimpinan yang hebat Kalau nak bandingkan saya dengan esko-esko tu Saya lebih baik Saya lebih baik Eh bagi saya duduk setahun tengok kat tempat tu aku buat macam mana. Kalau setakat esko yang dilantik yang tidak mempunyai pengalaman tiba-tiba ah, menjadi wakil rakyat disebabkan mau menukar kerajaan pada ketika itu. Apa-apa benefitnya kepada rakyat negeri Perlis? Jelas saya melihat kononnya mereka membawa uh, syarikat Jabil, uh, syarikat Jabil itu syarikat daripada Pinang uh, membuka kilang di negeri Perlis apa jawatan yang ditawarkan? Jawatan operator pengeluaran. Itu apa tuan-tuan? Itu apa? Kalau setakat operator pengeluaran, anak perlis boleh mencari kerja itu di di di, di Kedah, di Kulim, di Pulau Pinang. Boleh pergi sendiri tak perlu nak mengawarkan oh kami mengeluarkan kami menawarkan peluang-peluang pekerjaan kepada rakyat perlis tetapi bukan peluang yang ditawarkan itu adalah untuk jawatan yang operator tuan-tuan Anak-anak pelih ni Ada yang menjadi orang Belajar degree hebat-hebat Tetapi last kali tak ada kerja Dan perkara ini berlalutan Daripada dulu lagi Bukan saya nak salah kerajaan PAS Kerajaan BN di bawah Syahidan Kasim Apa yang dibawa pelaburan? Tak ada satu apa habuk pun yang dibawa pelaburan kepada negeri Perlis ha, Untuk meningkatkan ekonomi rakyat negeri Perlis Tak ada Orang sekarang ni Oh duk hebat lah Menteri Besar kata Orang oh, ramai datang poli Kerana datang ke Wang Kelian Padang Besar ha, Kuala ya? Come on lah Datang pulih untuk makan-makan Untuk selfie Untuk healing-healing Itu apa tuan-tuan Memang lah Itu memberi peluang Peluang Ekonomi kepada Pengusaha-pengusaha makanan Pengusaha-pengusaha homestay Tetapi dari segi jangka panjang Jangka panjang untuk menawarkan peluang pekerjaan kepada rakyat negeri Perlis itu utamanya graduan-graduan ya, yang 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 mendapat ijazah ha, kononnya baru ni dia pergi jumpa uh, apa nama pelajar-pelajar universiti ya, uh, di di UKM kalau tak salah saya, saya. Ha, baliklah nak buat bakti di Perlis nak nak buat bakti Perlis kepala otak apa dia kalau kerja tak ada nak kerja-kerja kerajaan, nak kerja MPK Berapa sangat jawatan yang boleh ditawarkan ini yang saya kata Pemimpin yang dipilih oleh rakyat negeri Perlis ni tuan-tuan Dia kena mesti ada perancangan ha, Untuk menawarkan peluang-peluang ha, pekerjaan Setiap tahun kepada rakyat negeri Perlis ha? Salah satu KPI mereka Mereka harus melihat Okey dah, dah dua tahun tuan-tuan Dua tahun Lebih Nak masuk tiga tahun ha? Apa kilang yang datang ke negeri Perlis Jangan lu cerita pasal Jabil Jabil tu bagi saya normal tuan-tuan normal. CBIA itu apa kilang yang dah naik kan? Eh, sepatutnya itulah kerja mereka Untuk mencari pelabur-pelabur Datang ke mana Datang ke CBIA di Cuping itu ha? Eh, sekarang ni adalah kan? Eh, tapak dah ada eh, eh, Yalah uh, uh, Uni KL nak naik Tapi tak tahu tahun bila yang nak siap kan? Eh, memang kita Bawa universiti datang ke CBIA Tapi akhirnya adakah universiti itu dapat menu you know, menawarkan peluang-peluang pekerjaan kepada industri di sekeliling itu. Tak ada. Tak ada. Yang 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 menguntungkan ialah universiti ada pensyarah, ada pentakbir tapi dari segi kelangsungan dapat degree nak kerja apa? Kan memanglah orang cakap kita pergi belajar, jangan cerita bab kerja. Ya. Yeah. Tetapi sebagai pemimpin eh, Mereka harus menggunakan otak Jangan duk cakap bak rotok Retorik, duk cakap pandai eh. Apa yang ada, saya tak nampak Tuan-tuan, negeri -tuan. polis takat tu eh. Okey lah, ada lah ha. Sekarang ni dia berkata nak ada Kanga Jaya Mall, okey lah ha. Eh. Layak polis, tak payah pergi ha. lagi pihak aman sentral, eh. jadi mereka boleh ada boleh tengok wayang. Kadarnya wayang dah ada, alhamdulillah. Ha, tapi saya rasa tak adil aku nah, nak nak anak patuh-patuh syariah ni <laughs> Itu yang saya kata rakyat pelih pada PRU yang ke-16 ini Kita harus memilih pemimpin Tak kisahlah kalau kita nak tukar kepada kerajaan madani pun Kita kena pastikan Pemimpin yang ditawarkan sebagai calon nanti Mereka hmm. harus mempunyai credibility ha, Jangan duk hebat kat parti tetapi langsung tidak tahu mentakbir ha, saya melihat, ya lah, kalau setakat ada diploma kan sembang kemah ha, aku boleh buat nunggu. Sorry lah bang ha, kita kongkorang ha, nak jadi pemimpin ni ha, kongkorang kena ada apa kena ada degree ah ha, habis sangat kena ada master PhD kan baru orang nampak wuh terbaik tapi kalau tak ada PhD pengalaman tak ada macam Siti Mastura pun tak guna juga kan memang <laughs> ramai orang ada PhD kan tetapi semata-mata berada dalam politik kita tak perlulah tuan-tuan Sekadar kita nak lantik wakil rakyat Last sekali dia yang senang Kita tak dapat apa Boleh blah ha. Lain nak mengundi Tak mengundi pun tak apa tuan-tuan <laughs> Kita duduk sopa tu je Betul tak tuan-tuan Apapun saya Sejak saya nak jumpa saya punya penyelia Nak makan-makan So besok saya nak balik ke Ke Citra lah ke rumah saya Uh, hampir 6 hari dah saya berada di kota Bangkok ini. <laughs> IC je tak dapat lagi. Cai cai cai.